Hello, Assalamualaikum. Hai, saya Salina. Hai, Puan Lana, Encik Hai. Nasrul, apa ni, Kak Manja, Cik Amin. Hai, Puan Lina tak nampak dia, mungkin dia a bit tied up, tak apa. Mungkin dia dengar kita, it's okay. So hari ni actually is a big gathering. Walaupun kita berada jauh di mata tapi dekat di hati. Okay, especially hari ni kita ada sahabat baru kita, Cik Nasrul. Hari ni kita ada Cik Nasrul, and then kita ada Kak Manja. Kak Manja saya dah kenal actually daripada, tak salah saya, sebelum COVID this year kot. Tapi disebabkan kita tak dapat nak interact, hari ni tiba-tiba tadi kita ada live daripada PDK. So saya terus contact Kak Manja for this session today. And then Cik Nasrul hari ni baru kenal, itu pun dah macam 10 tahun kenal. sangat mesra. Okey, ini sahabat lama. Amin. Ya Allah, subhanallah. Amin. How are you and your kids? I'm good. Okay. Dah lama tak jumpa Amin. I think almost 2 years lah kita buddies daripada ex-colleague dululah. Macam itulah Lana. Yeah. So Lana ni pun sangat lama before I join Wawasan Open University. She's my ex-boss but now become my BFF. Sangat gila-gila, kepala gila-gila sangat. So gila-gila. That's why today gila-gila, we all are gila-gila. Cuma Cik Nasrul dengan Kak Manja yang tak berapa kenal. Tapi from today, hope kita akan menjadi sahabat yang sahabat sejati walaupun jauh di mata dan dekat di hati. Okay. Now let's continue. Self-love. Siapa nak pergi dulu? Lana, welcome Puan Lina. Welcome Puan Lina. Okay, hello Puan Lina. Sorry. Hi Lana. Kawan nakal Salina. Okay. So now tak dengar. Ya, Assalamualaikum. Selamat petang. Salam sejahtera. Comelnya. Baby. Comelnya. Yelah, Puan Salina baru bagi tahu hari ni kan? Yelah. Tiba-tiba dia selalu macam tu. Dia selalu ada biasa dah. Dia always last minute. Woi, cepat. Macam tu kan. Dia punya style. Okay. Memang style dia. Okay, today kita gather hari ni. Kita duduk rumah pun boleh apa orang kata? Berkongsi apa jua kan? So Betul. Sekarang ni pun norma baru kita kan? Betul. Bila dah cakap dengan Zoom ni dia jadi macam ketagih tau. Nampak tak? Ya, betul. Sebab sekarang tak boleh jumpa orang kan? Biasa orang, so kita biasa bercakap. Bila kita dah jadi macam everyday ada Zoom, so kita rasa seronok lah. Seronok. So saya pun orang kata apa, ucap terima kasih lah pada Puan Salina. Actually saya tak ada podcast apa semua ni. Just kita selalu buat Zoom dengan kawan-kawan je. Dan office lah, actually everyday meeting on Google Meet apa semua tu. So kita dah jadi macam seronok pula kan. Seronok. Dan itu saja. Memang sebab sekarang new normal kan. Everybody like have to like talk and everything, tapi kita tak boleh keluar. So this is like best jugalah. That's the best alternative sekarang kan. Okay. Sekarang Okay Nana, macam ni, you invite kita orang sebab kita orang ni semua kaki bercakap. So you kena panggil. Okay, Salina ke, Amin ke, Puan Lina, nanti semua sekali dah bercakap sebab kita ni semua memang kaki bercakap. So you kena invite dulu. Senang. So sekarang kita pergi kepada subjek kita yang nak cakap hari ni. Okay, self-love. Okay, siapa nak pergi dulu? Siapa nak cakap dulu? Puan Salina? Ladies first. Ladies first. Okay, Puan Salina? Apa? Saya bagi Kak Manja cakap. Okay, Kak Manja. Kak Manja cakap. Kita bagi Otai dulu cakap. Okay, Kak Manja. Jangan. Bagi Puan Lina cakap dulu. Puan Lina. Puan Lina ada baby tu. Okay, Puan Lina, you cakap dulu Puan Lina.
Apa dia? Apa dia? Saya bercakap dulu. Nak Puan Lina share self love. Kalau self love untuk Puan Lina tu macam mana? Apa pendapat self love tu apa bagi pemahaman Puan Lina? Okey, terima kasih Puan Lana kan. Terima Yes, kasih saya. semua, Encik Nasrul, lagi saya, Puan Lana dan juga Kak Manja. Okey, mungkin dengar. Dengar. Jelas ke? Mencintai diri Saya suka apa perkataan cinta ni semua orang suka kan sebenarnya. Sayang, cinta, love, lagi dia, darling, link, semua kan perkataan-perkataan sayang semua kan. So bila perkataan sayang tu kita jadi berbunga-bunga kan. So saya punya pengalaman dulu kita tak, saya lah masa saya muda kan, sekarang dah tua lah, dah 40 ni. Masa kita remaja tu kita more tu dengan kawan-kawan kita. Kita tak kata kita tak cinta diri kita, tapi kita lebih kepada pergaulan yang mencintai rakan-rakan. Macam itulah kan. Sebab saya lingkungan dibesarkan dalam suasana keluarga yang tak ada sangat perkataan sayang-sayang, love-love semua tu kan. So perkataan sayang tu daripada kawan-kawan. Okay, so bila dah bekerja, bila dah orang kata dah matang sikit, dah alami ke orang kata kejahilan hidup dan telah berubah ke arah yang baik dan juga berhijrah ke arah yang diredai oleh Allah, dan juga saya mempunyai 5 orang anak sekarang ni. Perkataan cinta pada diri sendiri tu lebih kepada bila kita rasa kita ni ada Allah yang sayang kita, maknanya kita pun ada merasa kita ni menyayangi diri kita. Macam tu lah, itu pendapat saya lah, sebab kehidupan saya yang lepas bukan yang bagus sangat. Tetapi Alhamdulillah mungkin Allah sayang saya sebab kita sentiasa bermonolog kan dengan diri kita, dengan Allah. Kita selalu bercakap dengan Tuhan. Bila bercakap dengan Tuhan tu kita rasa bila kita disayang oleh Allah, kita kena sayang diri kita lah. Pada saya macam tu, pada saya, sebab bila cerita pasal mencintai diri sendiri ni, kita tiga yang saya pegang, kita tak boleh zalimi diri kita. Saya lah, sebab selama ni saya rasa saya menzalimi diri saya sebab saya tak sayang diri saya. Especially dari segi orang kata saya punya ibadah saya lah, ibadah saya dengan Allah, ibadah saya dengan manusia, ibadah saya dengan alam sekeliling kan. So bila dah awal-awal 35 tu, 5 ke 6 tahun macam tu, barulah saya rasa saya kena cakap dengan diri saya everyday, kena cakap, Lena, tepuk badan saya tepuk badan saya, Lena, saya sayang awak. Kena cakap dengan tu supaya kita bermotivasi everyday. Itu saya lah, dan saya bebaskan semua egois dalam diri saya tu. Untuk saya, bila saya menyayangi diri saya pun menyebarkan kasih sayang tu kepada orang sekeliling saya. So maksudnya di sini saya ada sejarah saya yang sebenarnya saya ni apa sayangkan siapa, macam tu lah. So saya punya perspektif dari segi bila kita kenal Tuhan tu menyayangi kita, maka kita akan kenal diri kita untuk kita menyayangi kita sendiri. Begitulah. Saya rasa kalau saya dibagi lagi masa panjang ni. So saya rasa itu memang Puan Lina, memang putih dia, memang pandai bercakap. Tapi interesting cakap, dengar Puan Lina cakap, interesting, very interesting, make sense. Memang ada makna belakangnya.
Jangan zalimi diri sendiri, jangan ego pada diri sendiri. Kalau betul sayang diri sendiri, kita kena ingat Allah tu sangat sayang pada kita. Itu saya. Sebab saya sudah melalui penghijrahan kan. Rasanya kalau saya tak berhijrah, mungkin saya tak akan bercakap dengan diri saya, Lena, saya sayang awak. Lena, awak sebenarnya orang yang berjaya. Awak sebenarnya orang yang boleh memberi kebaikan kepada semua orang di sekeliling awak. Macam itulah. Saya selalu bercakap dengan diri saya, Lena, saya sayang awak. Lah. Terima kasih Ustazah Lina. Cukupkan saya. Cukup. Okey, cukup. Okay, what next? Puan Kak Manja? Kak Manja, nak dengar opinion Kak Manja pula. Okey. Alhamdulillah, seronok dengar Lina tadi berhujah berhujah dan memberi pendapat yang sangat bernas. Okey, pada Kak Manja, syukur Alhamdulillah. Kak Manja ni pun dah warga emas ya. Tak nampak macam warga emas ya? Alhamdulillah. Okey, apa yang Kak Manja boleh kongsi pengalaman lah. Kak Manja tak pandai sangat, tetapi apa yang sebab Kak Manja ada anak OKU ya, anak istimewa. So apabila saya dapat anak yang istimewa macam tu, kita punya kehidupan berbeza. Maksudnya kita sentiasa nak cari yang lebih baik. Lebih baik semalam, hari ni lebih baik pada semalam. Selalu beritahu pada diri saya sendirilah. Of course, memang 200% saya setuju dengan Lina tadi cakap. Apa-apa pun ingat Allah. Allah sentiasa sayang kita. Jadi kita kena sayang Allah balik semula dengan cara jangan lupa dia. Apa saja permintaan kita, kita kena doa kat dia. InsyaAllah. Jadi apa yang Kak Manja boleh share hari ini setelah pada diri Kak Manja, sebenarnya Kak Manja seorang pencen lah ya. Seorang yang sudah bersara, 30 tahun servis dalam kerajaan. Macam-macam pengalaman, ilmu, pengetahuan yang saya dah ada tentang manusia. So sebenarnya semua manusia tu baik. Cuma cara pendekatan kita saja yang berbeza-beza. Jadi apa yang harus kita buat, kita kena bersangka baik lah. Jadi apa saja yang orang beritahu kat kita adalah berita yang menggembirakan. Kalau kita nampak benda tu negatif, dia akan jadi negatif ya. Jadi apa yang kat sini yang Kak Manja nak tekankan adalah hati. Kita kena bina hati kita, itu yang self love. Kalau hati kita tak kita bina dari sekarang, bila? Ramai orang kata mulut pandai cakap tapi hati masih lagi bergerak ataupun masih lagi ada nilai-nilai yang tak murni ya. Dengki kat orang dan sebagainya. Tak. Pada Kak Manja saya cuba didik diri kita dulu untuk mempunyai sekeping hati yang ikhlas. Ikhlas dari segi diri sendiri. Kita ikhlas untuk membantu seramai yang mungkin. Siapa saja memerlukan bantuan kita, tak kira walaupun tadi Salina last minute, kita mesti nampak positif. Nampak positif walaupun saya diberi masa 5 minit, still ada masa kita lapangkan masa sebab ada 5 perkara yang harus kita rebut sebelum kita pergi kan. Lapangkan masa sebelum sibuk. Jadi apa-apa pun pada saya ini adalah satu peluang keemasan yang kita boleh kongsi pada kawan-kawan. Pertama tadi Kakak nak tekankan lagi, Kak Manja nak kita semua ada sekeping hati yang ikhlas dan murni. Bila hati kita ikhlas dan murni, apa yang tercetus, apa yang keluar daripada mulut kita adalah yang murni-murni yang baik-baik. Ada yang bercakap manis tapi hati dia busuk, dia jadi busuk. Tetapi kalau Allah kata kita pandai jaga hati kita yang Allah dah bagi ya, hati kita memang baik. Kenapa tak baik? Sebab kita tak jaga. Itu yang kena self love, itu kita tekankan. Tekan kepada hati. Hati kita kena jaga sebab Allah dah bagi kita hati, sekeping hati yang putih bersih. Kita yang mencorakkannya, betul tak? Kita tak cerita lagi pasal anak-anak, kita cerita pada diri kita dulu. Jadi apa yang saya nak buat sebelum kita berhijrah, sebelum kita berkeluarga, kita kena bina hati kita dulu. Kita kena jadi insan yang hati yang mulia. Apa saja kita ingat, kita nak buat apa saja dalam kehidupan kita, kita mesti apa itu what is life? Apa itu kehidupan? Kehidupan adalah ada 3. Loving, sharing
caring. That is love. What is life for? Life is to share, to care and to love. Ataupun you can say loving dulu ke, tak kisah. Tapi yang tiga tu aspek tu jangan buang. Kena sentiasa ada di dalam otak kita. So insyaAllah that is our guide. Selain daripada kita memohon munajat pada Allah, kita minta Allah tunjukkan kita ke jalan yang dia redai. Ya, itu yang maka bila hati kita bersih, insyaAllah kita jumpa siapa pun dia akan jadi orang yang kita akan Allah temukan kita dengan orang yang baik. Macam hari ni alhamdulillah saya tengok semua pribadi yang mulia. Baik Cik Nasrul, Nana, Cik Lina tadi ya, Salina dan juga Rahim, right? Rahim is it? Seorang lagi tu? Rahim. Amin. Amin, sorry. Amin. Cik Amin. Semua yang kita petang ini semua yang terpilih tau. So Allah lapangkan masa kita untuk kita berkongsi bersama. Jadi pada Kak Manja, that's why saya teruskan kehidupan dengan ada panduan hidup kita. Pertama tadi hati yang murni, ikhlas ya. Jadi kita buat apa saja kita niat kerana Allah. Kita letakkan Allah teratas sekali, insya-Allah. Kita buat apa saja kerana Allah. Bila kita ada peluang ya, memang kita kalau nak kupas memang tak cukup 15 minit. Sebab pada Kak Manja alhamdulillah sedikit saja yang Kak Manja nak buat sebab saya dah praktiskan mempunyai hati dari tu kita still bina hati kita. Setiap hari ada je dugaan-dugaan, betul tak? Dunia ini mempunyai banyak dugaan. Tapi hati kita kena tetap cekal, kita fikir kita nak pergi ke akhirat. Dunia ni sementara, akhirat adalah kekal. Jadi hati kita kena bawa hati kita yang putih bersih. Jadi apa yang Kak Manja nak share lagi, saya ada anak yang istimewa ya. Salinda pun tahu. Kita berkenalan daripada PDK Kota Raja ya. Alhamdulillah memang niat hati saya join PDK tu untuk membuatkan self love, beritahu kepada mereka semua kena cintai diri kita. Bila kita cinta diri kita, kita akan automatik kita akan cinta anak-anak kita, kita akan sayang anak kita. Tak kisah dia di tingkat berapa ataupun dia punya prestasi masing-masing berbeza-beza. Kak Manja ada 5 orang anak. 5 anak, 5 perangai tau. Tetapi apa yang niat kita kena lentuh, kita kena ajar didik anak kita dengan hati yang mulia. Respect, ingat Allah. Of course Allah is the first kan, semua orang solat. Kita sebagai ibu kena ingatkanlah, insyaAllah kalau kita ada niat kita di hati kita yang ikhlas, murni, Allah dengar dan Allah permudahkan perjuangan kita, insyaAllah. Tapi sebenarnya nak cakap banyak, kita bagi peluang yang lain dulu kan, kita tambah-tambah lagi kan saya nak dengar Nasrul cakap juga. Saya belum cakap. Tapi itu yang pada Kak Manja, self love is you kena cintai diri kita, kita cinta Allah, cinta diri kita. Dua ni dulu. Lepas tu baru boleh kita kupas benda-benda yang lain lah, insyaAllah. Kalau diberi masa nanti kita akan share yang lain-lain pula ya, insyaAllah. Itu je lah. Thank you Kak Manja. Okay, now kita pergi for the guys pula. Encik Nazrul attack you pula. So your opinion. Saya ingat nak suruh Cik Rahim Ma'ruf tu. So mungkin Kak Manja terpasan kot Rahim macam Rahim Ma'ruf. Handsome handsome gila. Handsome. Kalau muda-muda lagi handsome tu. Ya. Tak ada, Cik Nasrul ni dia sama handsome dengan Amin. Sebab dia kawan rakan sekolah daripada secondary school. Mesti klik sekali ya. Yang handsome tu klik sekali ya. Satu kepala ni. Orang Penang. Orang Penang. Aku pun orang Penang. Okey ya. Jadi pandangan saya lah, tajuk dia pada petang ni self love. Okey, ini dalam perspektif saya lah. Saya cuba fikir apa yang mungkin lain pada yang dah cakap tadi ya. Self love bagi saya adalah satu perkara yang kena ada dalam diri setiap orang sepatutnya.
Itu nampak common lah kan, semua orang kena ada self love, semua orang ada kena cinta diri dulu. Tetapi yang membuatkan orang tu yakin dan kuat cinta daripada diri, pada pandangan saya sebenarnya setelah dia betul-betul dia mengenali penciptanya. Pandangan saya, jadi pencipta kita adalah sama, umum kan. Saya tak merujuk kepada agama, saya merujuk kepada satu sistem yang Tuhan cipta ni semuanya untuk universal, untuk semua. Right? Jadi kita kenal, apakah kita cinta pada diri kita? Soalan dia, adakah kita sudah mengenali pencipta kita? Pasti orang akan kata, oh mungkin nak kenal dia, lihat pada kita punya komitmen. Perlukah? Perlu kita membaca kitab-kitabnya terlebih dahulu. Itu terlalu spesifik. Kita tak mau terlalu spesifik. Kita pergi kepada global lagi. Dan bukan semua orang baca kitab dan dia faham kitab. Itu masalah yang ada. Jadi untuk kita kenal pencipta kita, yang besar sekali adalah kita mengenali di mana kita melihat alam. Kita melihat alam ini adalah satu kitab yang paling besar yang ada untuk semua orang. Dia bukan spesifik, dia bukannya satu yang eksklusif kepada bangsa tertentu, orang tertentu, agama tertentu, level-level tertentu. Alam adalah buku yang paling universal untuk semua orang. Jadi apabila kita sudah mengenali alam, secara tidak langsung kita akan mengenali pencipta kita. Sebagai contoh, saya bukan ustaz lah. Saya orang biasa, saya bukan apa-apa. Saya berkongsi tentang cinta. Saya membawa cinta ni pergi lari sikit. Dia bagaimanapun ending dia, cinta ni akan balik pada pencipta. Masing-masing akan balik kepada pencipta. Walaupun dia kata dia tak percaya, dia tak apa, macam-macam orang tapi ending dia apabila masalah demi masalah, ditekan, dia pasti akan berfikir balik kepada pencipta dia. Okay. Jadi itu baru mukadimah tu. Mukadimah pun saya bagi berfikir lah. Sebenarnya kita boleh pergi ke dalam. Lagi. Okey. Jadi saya suka selalu, kalau Amin tahulah, Amin kawan Facebook saya. Amin tahu bagaimana saya menulis dalam Facebook. Kadang-kadang benda yang terlalu nampak macam biasa tetapi bagi saya tu special. Mari kita menyemai benih cinta, contohnya dalam posting. Simple, general sangat. Okay? Jadi saya tidak menjurus kepada siapa. Benih-benih cinta ni menjurus kepada semua manusia. Jadi apabila kita sudah memahami, kita mengenal pencipta kita yang dia ciptakan semua orang. Dia tidak ada memilih, tidak membahagi-bahagikan. Ini siapa, Puan Lana siapa, Kak Manja siapa, Puan Lena, Kak Salina, Rahimah Arub siapa. Macam mana hari ni kena? Lana, hang kena masukkan lagu Rahim Ma'ruf. Lana, hang kena kita orang ni semua otai. Okey. Jadi bila kita sudah faham, jadi sebenarnya bila kita dah memahami, kita kata memahami maksud dia yang mendalam, bukan terlalu spesifik kepada tertentu. Jadi kita akan mula menyayangi kesemua manusia dan makhluk-makhluk yang ada di muka bumi ni lah. Sampai kita nak bunuh semut pun tak sanggup. Kita nak bunuh lipas pun tak sanggup. Sebab apa? Kenapa lipas datang? Akibat kita tidak mencintai rumah kita, tak bagi bersih. Kenapa semut datang? Sebab kita tak mencintai makanan yang kita makan tu, makan tak habis bagi bertabur, jadi semut pun datang.
Jadi kita tidak boleh membunuh dia. Dia adalah makhluk yang nak menyelesaikan ekosistem pada waktu itu di tempat itu. Dia nak habiskan benda-benda yang kita tinggalkan tu. Nampak? Jadi apabila kita dah Amin dah mula gelak. Amin yang tahu. Okey. Jadi apabila kita sudah mengenal, mencintai pencipta, maka self love tu akan datang kepada kita dan kita akan spreadkan love tu secara meluas. Kita tengok anjing pun kita tak marah, kita tengok orang apa pun kita tak marah. Kita tengok semua manusia, semua benda yang bergerak ni kita sayang semua. Okay? Jadi benda-benda inilah yang harus diterapkan supaya self love tu makin luas. Apa yang berlaku pada waktu ini daripada pemerhatian kita, daripada kita punya pendengaran kita, pemerhatian kita, apa yang kita tengok, sebenarnya apa yang berlaku ini di negeri kita sudahlah agak ini orang lain, ini lainlah yang akan bantu dia. Ini orang ni susah tapi dia orang lain lah akan bantu dia. Jadi self love tu sebenarnya tak ada pada diri kita dengan kuat. Dia tidak dia tidak mekar dalam diri kita dengan baik lah. Tetapi kalaulah dalam diri kita, walaupun kita memandang siapa saja, kita tidak mengira ras ataupun warna kulit ataupun apa-apa, bermaksud self love kita tu memang kuat. Okay, that's very good. Nanti kita pusing second round lah. Okay. Kita serahkan balik kepada Puan Lana. Okay, target yang seterusnya Encik Amin. Ya, okay. Nak dengar pendapat Encik Amin pula. Yang apa, Rahim Ma'ruf going to Rahim Ma'ruf. Saya terkesan lah dengan Nasro bila dia sebut pasal semut, pasal lipas tu, apa semua kan. So kita tak fikir pun sampai detail macam tu. Okay, baik. Kita nak cerita pasal self love. Saya terinspirasi dengan kisah Kak Salina sebenarnya. Saya dah berkawan agak lama dengan dia. Hampir 10 tahun ya. So perjalanan hidup Kak Salina ni dahsyat. Saya tak boleh bayangkan lah sampai sampai saya dia pun tahu sampai saya sampai tak ada kata yang boleh nak gambarkan lagi. Saya tak tahu kalau saya di tempat dia, saya rasa saya dah terjun bangunan kot ataupun terjun laut. Selina punya cerita ni unik. Ya, saya penulis. Jadi saya dah merayu kat dia hampir 10 tahun nak tulis kisah dia. Tapi saya cakap tak apalah Kak Selina, saya tulis kisah you tapi saya guna nama yang lain. Tu pun dia tak benarkan. Dia cakap tunggu dia berjaya dulu. So saya kata okay tak apa, saya tunggu you become a millionaire, you drive BMW, then I write about you. Sebab saya memang terinspirasi. Ya, very soon. Memang saya doakan dia supaya dia jadi seorang kaya yang beriman. Dan bila Encik Nasro tu dia pernah kata idea dia nak keluarkan satu buku tentang nak sebarkan kepada manusia sejagat tentang rasa cinta. Maksud dia cinta sesama manusia. So bagi saya that is the whole idea. Idea tu sangat besar dan dia boleh membantu manusia sejagat. Jadi saya rasa this is very good cause untuk kita ketengahkan. So apa step dia untuk nak capai? So kita go with the first step first. Ini salah satu contoh je lah kita nak mencapai ke hasrat macam Cik Nasrul mention tu. Kita nak sebarkan rasa cinta. Macam mana kita nak sebarkan? Sebab kita ni single kan. Nak tu kita bergabung. This is a good cause. So saya bagi kredit dekat Encik Lana. Cik Lana sebab this is a very good platform untuk kita sebarkan rasa cinta tu. Sekali dengan Selina. Ya, Selina tu memang saya tabik spring lah. Tak boleh kata apalah. So sebab saya dah tunggu dia 10 tahun nak tulis cerita dia. Kalau you kenal dia 10 tahun kan, then I think kita dua tu ada banyak nak cakap
I kenal dia dah more than 17 years. Sampai satu ayat dia tu satu je yang saya ingat sampailah hari ni. Dia kata apa-apa yang berlaku Amin, last apa yang berlaku dalam hidup kita, struggle, hassle, last kita cuma ada Allah aja. So saya macam oh my god. Saya macam terdiam dan saya tak tahu nak kata apa-apa. So back to my case, saya pun I'm a mixed blooded. My dad is Chinese. So memang banyak problem lah, maksud dia struggle sebab maksud dia keluarga sebelah Chinese dengan keluarga sebelah Melayu tak boleh get along. So saya melalui fasa-fasa detik-detik hitam lah dalam hidup saya masa saya muda dulu. So sampai satu tahap saya rasa macam it's useless. I don't want to live this life anymore. Yeah, I sampai to that extent. Tapi kan bila kita kaji agama kan, kita balik kepada Rasul kita Nabi SAW kan, Nabi Muhammad. Jadi kita ambil iktibar di situ. Sampai saya menangislah bila dia nak mati pun dia boleh sebut umati. Kenapa dia sebut umati padahal dia dah pergi ke sakaratul maut. Patutnya dia perlu fikirkan diri dia, tapi kenapa dia sebut umati? Dia mendahului orang lain. Tetapi kita dah tahu Allah dah kata dia akan masuk syurga, orang pertama masuk syurga. Tapi dia mengelak, dia tak nak masuk dulu. Dia kata pada Allah, aku nak tunggu semua umat-umat aku masuk dulu baru aku masuk. Apa yang kita dapat dari situ? It's love. Love dalam diri dia tu sangat besar. Who are we compare dengan dia? Kita ni adalah umat dia kan. So walaupun kita tak boleh ikut dia, kita ambil secebis pun jadilah. Betul tak? Sampai begitulah sayang dia pada umat dia. So kita ni as a chosen one. We are the chosen one daripada umat-umat Nabi yang lain. Why are we not separating the love? Betul tak? Right. We are the chosen one. Maksud dia umat yang akan dipilih, akan diadili dulu. So kita dah diberi peringatan 1400 tahun yang lalu. So why not? Itulah saya cakap, benda ni adalah bagus. So kita start first. Apa yang kita ada, what is available in our hand untuk spread the love. So banyak lagi nak cerita sebenarnya tapi saya rasa nanti I will drift down lah. Nanti kita buat sesi kedua. Continuously. Yeah. So that is my point lah. So saya rasa to the end kita kena untuk nak spread the love, kita kena cinta diri saya. Macam saya dah pernah sampai ke satu tahap saya rasa I'm useless. Tapi at the same time I rasa kalau I'm useless, kenapa Tuhan hidupkan saya lagi? Tuhan bagi saya anak, saya saya ada isteri, saya ada family. What is that? Kalau kita halusi, sebenarnya kita menggalas satu tugas lagi, tak habis lagi. Kalau betul saya ni useless, saya dah pergi lama dah. Why I'm still alive? So, saya ada satu tanggungjawab untuk berbakti pada manusia yang lain. Spread the love all around. So that is what keep me going. So yeah, I rest my case now. Thank you. So bagi kepada Cik Lana pula. Okay, I dah dengar Puan Lina tadi. Wah, fantastic. Kak Manja, Encik Nazro, Encik Amin. Oh my god. I mean, I never thought about benda ni, love ni, self-love ni, or the word love ni to this detail. To me, bila we all datang, I mean when I was born, so we all tak tahu love kan? Tak tahu apa. So our first love is mother. Mak yang sayang kita kan. From there, we see, we lekat dekat mak. Apa mak pergi, mana mak pergi pun, okay mak
This one, mak tinggal menangis. So we only know mother. So from there, kita besar. Then we go to school. Then we kawan dengan kawan. And then we learn to like, oh, I suka kawan tu. I like this friend. I like that friend. So is that love? Maybe not. Maybe kita suka. Then after that, dah besar, oh jumpa boyfriend. Okay, then kawan. Then after that, start to like, I like him more than I like myself ke? Atau I like him more than I like my mother? I start to love him. So is that love? So from there kan kita, from there for me lah, okay? Oh, love is like from young, from mother then become like friends, from friends then become boyfriend, then become husband. So all those are my journey of love. Okay, then coming back to myself, how do I love myself? Okay, to me is like kalau I do something, okay, it has to be like I kena be happy. Kalau I eat something, I kena be happy with the thing, meaning that I have to love myself. But sometimes I tanya juga, kalau I love myself so much, will other people look at me macam, oh you selfish ah, semua pasal you je, you love yourself aja, yang orang lain tak tahu tengok. So nak differentiate, kan nanti kita bincang pasal tu pula, nak differentiate pasal love yourself to what extent, kan? Kalau too much of love, then jadikan you love yourself aja, you don't know how to love other people. So macam mana? Is that selfishness? But will that turn into something yang tak baik, negative? Or is it still positive? But then kalau I don't love myself, macam mana? I will start hurting myself. Betul tak? So sekarang for me, I balance, I have to love myself, love my parents, I love my husband, love my son. So that is myself, my love lah, myself and also to people around me lah, you know. So itulah I punya sharing. Okay, Puan Selina, to you. Yes. So what is your love? Your self love macam mana? Saya punya love, self love. Saya sangat cinta diri saya. Obsesif. Obses pada kecantikan dan kekayaan. Hey. Wow. Yes. Mendalam. Tak, semua kawan-kawan semua senyum. Dia sebab untuk kita menjadi orang yang hebat ataupun rakan yang hebat, kita kena ada sedikit kekayaan. Kenapa kita kena ada kekayaan? Sebab bila kita ada kekayaan, kita ada kemewahan, kita boleh bantu ramai kawan-kawan kita kat luar. Itu pada saya, persepsi saya. Saya ni memang mata duitan. Saya memang cintakan kecantikan. Saya cintakan kawan-kawan saya kat luar tu, boyfriend, girlfriend, semua kawan saya. And I love to meet everybody. That is my passion. That's why hari ni saya jumpa Cik Nasrul pun macam saya dah kenal dia 10 tahun. That is about me. Dengan Kak Manja macam dah kenal 20 tahun. I'm a very easy going person. Okay. Tapi sebenarnya kalau cakap daripada segi macam nak cakap dari segi serius sikit kan, sebenarnya untuk menjadi pada tahap ini bukan senang. I'm not like this before, dan kawan-kawan saya yang pernah kenal saya, saya pernah kehilangan diri saya pernah rasa I'm not worth, saya menangis, saya selalu bermonolog sendiri sebenarnya before saya jadi macam ni. Sebenarnya banyak benda yang terjadi dalam hidup saya atas dorongan sahabat-sahabat saya yang saya sangat sayang kat luar sana, yang banyak membantu saya, yang tak pernah pandang rendah pada saya, yang selalu cakap, Kak Salina, you can be somebody one day, you're going to be that one day. And that is the self belief yang I concrete, I tanam dalam diri saya, yang saya satu hari nanti saya akan bantu masyarakat, especially wanita dan rakan-rakan saya, tak kira lah lelaki ke perempuan yang perlukan bantuan saya. Lepas tu saya perlukan kekayaan. Kekayaan dari segi, bukan dari segi harta saja, dari segi hati, dari segi pemikiran,
dari segi konsep mentality saya buat keadaan yang terjadi, Cik Nasrul, macam tu. Jadi macam saya sendiri, even saya sekarang saya pun dah kira consider menuju ke warga emas dari usia 50-an. Tapi muda di hati, sangat suka minum kopi dengan Puan Lina. Kalau hari-hari pergi PDK dengan Puan Lina, mesti Puan Lina jom kopi. Macam tu. Dengan Lana, dengan Amin. Kami dulu waktu susah dulu bekerja, pernah makan Maggi mee share dengan Amin. Share dengan Nadia. Itu satu cerita tu. Itu satu cerita lama, tapi cerita lama tu yang membawa saya ke sini hari ini. Sebenarnya itu memerlukan perjalanan yang berliku, dan saya sangat sayangkan diri saya. Sebab saya kena sayangkan diri saya, bab kata Puan Lina, itu kurniaan daripada Allah. Kak Salina, air mata yang Kak Salina pernah lalui, itu yang akan menjadi Kak Salina orang yang hebat satu hari nanti. InsyaAllah. Saya ni penuh dengan air mata sebenarnya, tapi saya menjadikan diri saya yang tak suka air mata. Saya sekarang nak gembira, nak happy. Saya nak bersama rakan-rakan saya yang hebat kat luar ni. Maknanya sekarang saya ada 1, 2, 3, 4, 5 rakan yang hebat. Walaupun saya baru kenal Nasrul dengan Kak Manja, tapi saya rasa anda semua adalah hebat di mata saya, dan anda semua adalah kiriman daripada Allah. Sebab hari-hari saya berdoa, ya Allah, ya Tuhanku, kurniakan saya sahabat yang hebat. Saya nak bertemu dengan orang yang hebat-hebat saja. Betul, ini doa saya. Tanya pada Lana, tanya pada Puan Lina, tanya pada Amin. Itu doa saya. Dan saya akan bawa kereta yang besar satu hari untuk bantu rakan kat luar sana. BMW Yes, BMW series 7 ke 8 ke. Tak, itu pada saya untuk mengukur kejayaan saya. Bukan saya pandang harta, tak, bukan. Tapi saya memang benda tu saya jadikan saya punya benchmark untuk kejayaan saya. InsyaAllah. Lepas tu saya nak jumpalah you guys semua in a manner way yang mana kita boleh kongsi idea-idea kita untuk bantu masyarakat kat luar, walaupun sikit, walaupun hanya 5 minit. Cik Nasrul, Kak Manja, Lana, Amin, Puan Lina, semuanya ada kehebatan yang saya pandang you guys dengan serba lain lah pandangan saya pada you all dengan penuh optimistik. Saya tak tahu hari ni sebenarnya Allah yang kata, okay, this is meant for you. This is meant for you today, yang kita jumpa semua yang hebat hari ni. Saya sangat bersyukur, dan saya rasa the law of attraction is what you think, what you give in a positive manner, it will come back to you. Dan saya percaya doa kita Tuhan akan makbulkan, no matter whatever race yang kita agama yang kita anuti. Sebab Tuhan tu satu, cuma cara kita nak meminta pada Tuhan kita dengan cara yang beza. Macam Puan Lana, she's not a Muslim, tapi dia ada cara dia berinteraksi dengan her God. Tapi walaupun kita berlainan agama, tapi hati kita satu. Itu yang saya pandang. Saya sangat hargai pada konsep persahabatan, sebab tanpa sahabat kita tak akan berjaya. Dan kita, terutama kita kena ada keluarga lah. Suami kita, anak-anak kita, menantu kita. Saya ni dah bercucu dah, 6 orang cucu ada. Wow, tak nampak macam nenek pun. Tak ada, young grandma. happening grandma ni. Happening grandma. Itu happening mesti ada, tapi jangan lupa Tuhan. Happening tetap happening. Tapi yang penting kita kena cintai diri kita, cintai sahabat kita, cintai keluarga kita. Sebab apa yang terjadi dalam kehidupan ni dia bukan coincidence. Semuanya Allah dah tentukan. It's not a coincidence. Saya bertemu dengan Amin, saya bertemu dengan Kak Manja, saya bertemu dengan Puan Lina, saya bertemu dengan Cik Nasrul online, saya bertemu dengan Lana. Semuanya telah ditetapkan. Tapi kita kena jaga persahabatan. Kadang-kadang kita pun manusia biasa, kita banyak buat silap. Tapi kita kena sentiasa macam mana? Munasabah diri, sentiasa call sahabat kita, tak kira kita senang atau susah. Walaupun saya selalu MIA, missing in action, selalu hilang. Saya hilang
Saya hilang. Dia macam confession aja. Ya, confession. Sebab saya ada banyak dosa dengan Lana. Sebab saya selalu menghilangkan diri. Sebab apa saya menghilangkan diri? Sebab saya tak nak susahkan dia. Sebab saya selalu macam Puan Lina. Alah, kalau dapat cakap dengan you kan best lah Lina, best lah, you memang best. Kau cakap dengan Puan Lina paling kurang 1 jam. Dengan Amin pun sama. Jadi kalau saya susah, saya tak nak kacau kawan-kawan saya. Saya diam, saya MIA. That is happening to me. Tapi di atas nasihat kaunselor saya, Puan Lana, kau tak boleh hilang Salina. Kau hilang, aku pun hilang. Jadi kawan-kawan semua perlukan kau. So you have to come back. You have to be back. That's why I come back. Walaupun susah, benda ni sangat susah saya nak buat. It takes month. It takes 6 months for me to be in this platform. It's not easy, Nazrul. It's not easy for me. It take a lot of courage. It take a lot of sacrifice. Walaupun hanya untuk berada dalam this platform. Mungkin Amin tahu what has happened to me. What has happened to me is a very sad story. Tapi benda yang luka, benda yang terluka, kita kena jadikan iktibar supaya kita boleh menjadikan ia panduan pada masyarakat, pada kawan-kawan. Itu yang saya boleh kongsi. Lepas tu apa pun sahaja pemikiran kita, perasaan kita, dia akan datang kat kita seperti apa yang kita inginkan. Kalau kita think in a negative way, dia akan negatif. Sebab cakap memang senang, tapi bila kita nak buat, kita nak jadi ibu, kita nak jadi isteri, kita nak jadi sahabat yang tidak melukakan hati kawan kita kan, especially kalau macam kita ada business, kita nak fulfill customer punya requirement is not easy, because I'm doing sales for the past 23 years. Sales adalah benda yang kita kena faham every level of customer needs. Customer needs kita berbeza-beza. Macam-macam kerenah kita nak jumpa. Kita kena nak share kita punya produk kan. It's not easy. Jadi apa yang Allah dah bagi pada saya hari ini, saya pun baru tamatkan pengajian saya di Open University Malaysia. Walaupun agak lama berdekat, tapi akhirnya saya sempurnakan dengan doa rakan-rakan, doa keluarga, sampai anak saya kata mama dah bercucu baru mama habis ijazah mama. Tapi tak apa, saya cakap dengan anak saya, maybe it takes a long time, tapi I never give up. I'm very optimistic. Saya nak further saya punya master insya-Allah. Lepas tu kalau dibagi izin, saya nak buat saya punya PhD insya-Allah in psychology. InsyaAllah kalau ada keizinan, ada masa dan ada juga peruntukan kewangan. Di sinilah mulai hari ini, platform hari ini yang kita ada 6 orang hari ini, kita akan go further. Kita akan go detail. Walaupun susah, hari ini kita ramai sikit, kita cakap more in general. Jadi lepas ni session yang kedua, ketiga dan keempat seterusnya kita akan go detail. Mungkin perkongsian kita hari ini kita akan dapat membantu ibu-ibu, ayah-ayah, anak-anak, remaja di luar. Sebab saya punya kajian, projek paper saya buat kajian tentang remaja hamil luar nikah. It's a very sad story. It's a very sad ramai remaja kat luar sana yang perlukan sokongan daripada kita yang ada 6 orang di sini hari ini, insya-Allah. Itu janji saya kalau dengan izin Tuhan. Saya nak pergi further dengan sokongan rakan-rakan. Itu saja hari ini. Terima kasih. So basically kita boleh tengok whatever kita share hari ni kan, it's all comes down to self love, meaning that kita love ourselves in order macam Kak Selina is who she is, I am who I am. Lepas tu Encik Nazrul, Encik Amin, Puan Lena, Kak Manja, everybody is who you are. Sebab in certain level kan, you love yourself more to be able to be here. Kalau you don't love yourself, you tak feel nak buat apa-apa pun. To me lah kan, you always like down, always sad. So loving yourself is really really important. What you guys think? I mean, betul tak? But then exactly. Kan?
But then kalau kita love ourselves, sorry. I'm sorry, I thought you Malay sebab you punya bahasa sangat fantastic. You know? I ni I'm so sorry. Yeah. I ni campur sangat-sangat, banyak campur. So from the way you talk, you know, I tak tahu kata you you bukan Malay kan. So I ada darah Cina, I ada darah Thai, I ada darah India. Oh, okay. So I Malaysian lah. So you are rojak lah. You are mixing of everything. Ada everything. But I selalu bulan puasa kena tangkap. Confirm kena tangkap. Like real Malay. Ya, sebiji Mina. Ya, sebiji. Sebiji Mina kalau I pakai baju kurung, siap. Then sometimes I always go sampai police will stop me Dia kata tunjuk IC mesti kena. Bulan puasa confirm, tak lari. Okay, I nak tanya you all kan, kita punya panel hari ni. Okay, kalau let's say you love yourself kan, we love ourselves kita sayang sangat diri kita sendiri, but kita tak pedulikan the closest people to us. So macam mana? Kita selfish ke? For me, it's a sin. It's a sin. It's a big sin. You berdosa lah. Sebab you sebenarnya sebenarnya macam mana? You bertanggungjawab kepada orang sekeliling you. You bertanggungjawab lah. You akan diadili sebenarnya. Yeah. So that's my point lah. Yeah. So that means love yourself and also love people around you. Betul? Yes. What about pendapat Encik Nazro? Okay, pada pandangan saya kan, kalau kita sayang diri kita, adakah kita perlu sayang juga di sekeliling kita? Contoh bagi gambaran ya, yang senang bagi kita fikir jawapan saya mungkin ya dan mungkin tidak kan? Kerana kita kena lihat dulu di persekitaran kita tu kan? Macam mana? Soalan cepu mas yes, masing-masing mempunyai kata apa, definisi yang tak sama, berbeza lah. Okay. Jadi mungkin bagi setengah orang dia mempunyai prinsip yang tidak sama dengan orang lain. Okay. Dia menyayangi diri dia, tapi di waktu yang sama dia mempunyai prinsip yang agak bertentangan dengan nak kata jiran ataupun saya tak ada jawab lagi. Okay, tak apa. Okay, take your time. Tak apa. Sebab Kak Manja jawab dulu kot. Saya tengah Kak Manja jawab dulu. Kak Manja. Nasro hebat tu tak apa, bagi Nasro cari idea lagi. Nasro memang hebat. Okey, pada Kak Manja mudah saja. Bila kita semua dah sayang pada diri kita sendiri, jadi tak susah kita nak sayang orang lain. Especially nama Kak Manja, semua orang saya dah manjakan. So saya sayang semua. Jadi apa yang kita nak beritahu kat sini, dalam satu hadis dah ada ni memang terang-terang dah, barang siapa mempermudahkan kesulitan orang lain, maka Allah akan mempermudahkan urusannya di dunia dan di akhirat. Itu yang kita kena sama-sama. Kita kena sayang diri kita, kita sayang keluarga kita sayang jiran-jiran kita. Tak ada masalah. Sebab apa saja ada kesulitan adalah tanggungjawab kita bersama. Macam mana kita nak bantu, insya-Allah itu yang kita harus bincang. Macam mana kita nak bantu orang sedang kesusahan. Itu amalan yang baik sekali. Jadi sebab bila hati kita dah sayang diri kita, hati kita dah mulia, insya-Allah. Sebab tadi Salina nak jadi orang kaya, kakak memang sokonglah. Orang kaya yang berhemah, orang kaya yang beriman. InsyaAllah itu doa kakak kita doa sama-sama. Semua dalam ni bukan Salina je seorang. Semua harus kaya. Kita harus cari kekayaan di dunia ni supaya
dengan duit yang kita dapat, yang kita boleh taburkan kepada orang-orang yang memerlukannya. Itu yang janji kita pada Allah. Kita nak tolong semua orang, tapi kalau kita tak kaya memang itu susah sikit. Tetapi kalau kita mencari kekayaan dunia ni untuk apa? Untuk kita bawa ke akhirat. Sebab bila kita ada duit, ada rezeki, kita boleh tolong orang lain. Pada kakak tak ada masalah. Self love ni, bila kita dah cinta diri kita, kita boleh cinta keluarga kita, anak-anak kita, jiran-jiran kita. Walaupun pada saya lah, kalau penyamun sekalipun, kalau kita baik dengan dia, insya-Allah dia akan bertukar. Dia akan, sebab dia akan sayang kita. Kakak tu macam ni, atau Nasrul sangat baik, tolong orang, kenapa aku nak curi rumah dia? Macam tu lah. Kita kena ada positive thinking. So bila ada positif, tak ada negatif, insya-Allah hidup kita selamat dunia dan akhirat, insya-Allah. Itu je lah yang kakak boleh sambung untuk Nasrul punya ni. Nasrul boleh Kak Manja. Okay. Thank you very much Kak Manja. Okay, Puan Lina, your turn. Sebelum kita berpisah ni, nak tanya pendapat. Okay, terima kasih Puan Lana. Semua interesting lah nak perkongsian hari ni kan. Cuma saya setuju tadi sebenarnya bila Encik Nasrul kata bila kita menyayangi diri kita sendiri, tidak semestinya kita menyayangi orang lain juga. Sebab tadi Cik Nasrul awal-awal dah cakap, dia kata perspektif yang lebih global kan. Kan Gaza kan. Gaza apa? Kita ada disuruh mencintai seislam kita kan. Kita juga disuruh mencintai sesama di dunia ini, tidak kira bangsa, agama, warna kulit. Mesti kita disuruh oleh agama kita. Tetapi kenapa kita tidak disuruh mencintai, menyayangi orang Israel kan? So itu lah. Maknanya kita cintakan Gaza, tetapi kita tidak setuju dengan tindakan Israel, dan kita tidak pun mencintai Israel. Ini perspektif lagi luas lah. Cik Nasrul kata tadi, dia melihat kepada cinta diri sendiri itu dengan mencintai sekeliling juga. Dan saya setuju juga dengan puan apa tadi kata, Puan Manja tadi kata, dia kata keikhlasan. Bila kita ikhlas, mencintai diri kita secara ikhlas, dan kita kena secara tidak langsung kita ikhlas mencintai sesiapa orang di sekeliling kita kan. Itu pada saya membuka jugalah, sebab saya setuju dengan keikhlasan tu akan lahir rasa cinta kita juga pada diri kita. Pada pengalaman saya kan, bila kita mencintai kita akan daripada melakukan perkara kejahatan, dosa, maksiat. Sebab kita tahu apa yang akan berlaku kat diri kita bila kita mencintai diri kita lah. Itu pada pendapat apa tadi yang Puan Lana beritahu tadi, yang soalan nombor 2, ini yang apa, orang kata mestinya mencintai orang lain kan. So itu pendapat saya lah. Dan sebenarnya ego atau kita berbangga, macam Puan Salina kata, dia nak kekayaan, dia nak ni, dia nak apa orang kata banyak duit, dia obses pada diri sendiri. Itu sebenarnya bukanlah sombong untuk dia mencintai diri dia lebih daripada segalanya. Contohnya kan, dalam Islam pun kita dah diajar supaya kita sentiasa ada hubungan baik dengan semua ada di alam ni lah, maksudnya dengan manusia, dengan alam sekitar, dengan alam, sehingga kan bila kita rasa dunia ni sangat mencintai kita, itu yang berlaku tadi. Semut pun kita tak takut nak bunuh, lipas pun ada dekat situ. Kenapa ada lipas? Sebab alam sekeliling kita tak menghargai kan. So pada interesting tajuk hari ini sangat meluas, sebab bila mula-mula saya cakap tadi berkaitan dengan diri saya kan, bila Cik Nasrul kata cinta pada diri sendiri lagi luas, jadi membuka fikiran saya untuk lebih berfikir lagi banyak benda kan. So bila banyak berfikir tu, otak berjalan, kita rasa macam
Oh, hebatnya tajuk ni bukan saja sebenarnya untuk diri kita, untuk masyarakat, untuk dunia kan. Pada saya, semua pendapat yang ada pada hari ini semua hebat-hebat dan saya setuju sangat apa yang you all kata. Walaupun kita berbeza agama, berbeza apa jua, tapi satu yang saya boleh kongsikan dan saya boleh simpulkan, bila kita mencintai diri kita, kita dapat menguasai diri kita. Dan bila kita dapat menguasai diri kita, insya-Allah kita akan menguasai dunia. Betul tak? Itulah betul. Hebat. Okey, memang wow. So kesimpulan untuk talk hari ini ialah cintailah diri kita dan cintailah sekeliling kita. Betul tak? Betul. Okay, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada semua panel hari ini. It is an interesting topic. Thank you very much. Terima kasih banyak-banyak daripada pihak saya dan Puan Selina. Kami ingin mengucapkan terima kasih kepada semua. And then kita akan jumpa lagi